Assalamualaikum, bertemu kembali bersama saya Mimi Saleh dalam siri Walk the Walk with Mimi. Hari ini kita akan berkongsi mengenai satu sindrom. Saya sengaja je wujud ni dah lama sebenarnya. Saya guna perkataan sindrom ni, sindrom Coca-Cola. Saya dah guna semenjak saya rasa dekat 10 tahun kot. Saya dah pakai perkataan ni. Semenjak Bujang Okey, saya dah pernah tulis perkataan sindrom Coca-Cola. Jadi ini memang setiap kali kalau saya cerita mengenai inspirasi, motivasi, sindrom Coca-Cola selalunya saya akan attach it together. Sebelum kita bermula, saya nak tunjuk sesuatu yang saya dapat hari ini. Sekejap, saya nak tunjuk. So, ini saya dapat Everest. Saya kena tunjuk sebab nak buktikan bahawa saya berjaya membuat virtual run Everest 50 km. Sekejap, saya nak tunjuk ni finisher t-shirt . So ni kena pusing sikit. Kena tunjuk. So finisher 50 km. Kenapa saya nak tunjuk? Sebab ini ada kaitan dengan kita punya sindrom Coca-Cola ni . Sebelum tu, saya macam mana kita nak mula? Tahu kira macam minggu ni . Seminggu ni ramai orang memperkatakan mengenai apa azam tahun baru? Kita nak kira macam kenangan tahun 2020 ni bertukar menjadi lebih baik pada tahun 2021 kan, semua kan. Tapi ada antara kita yang tak jumpa tau that keterujaan, excitement tu tak jumpa. Jadi macam mana kita nak cari excitement kalau excitement tu kita tak tahu . Apa yang kita nak, apa yang kita nak looking forward tu tak ada. So 2021 is sama je, kita nampak kan. Macam kalau 31 Disember, esok 1 Januari, dia seumpama macam hari ni hari Jumaat, esok hari Sabtu, macam itulah kan. Jadi ada setengah orang melihat itu saja, dia tak ada lihat sesuatu yang baru . Jadi macam mana semangat tu, kat mana nak cari? Jadi sebelum saya cerita mengenai sindrom Coca-Cola, saya nak tunjukkan, saya sempat google, ni ada satu artikel saya jumpa. Ada yang saya setuju, ada yang saya tak setuju lah mengenai ni. Dia kata 8 things. Okay. Bila saya kata keterujaan ni, maksudnya macam ni. Excitement, lagi apa . Passion, kemudian motivation . Jadi ada setengah orang bila saya kata teruja, dia nampak macam sangat excited, sangat motivated kan. Tapi ada setengah orang, the lack of motivation. Apa sebenarnya, kenapa berlakunya lack of motivation? Jadi saya cari tau, saya google kenapa berlaku benda ni. Jadi ada satu ni, saya tak tahu Dean Kohari ni orang Malaysia ke siapa . Saya jumpa artikel ni dalam internet masa saya cari-carilah kan. So dia kata ni 8 things that cause your lack of motivation and how to fix them. Okay, ni dia punya cadangan lah. Okay, so dekat sini dia ada kata ada 8 yang dia punya dia beritahu lah . Dia punya pendapat Dean Bukhari ni. So dia kata antaranya, you don't know what you want. Sekejap saya tengok satu-satu. Okay, satu, you don't know what you want. Itu sebab kita lack of motivation. Kita tak tahu apa sebenarnya yang kita nak kan. So macam kita tengok orang macam excitednya nak ke tahun baru kan. So ceritanya sebab diorang tahu apa yang diorang nak. Kita tak tahu tau. Okay, itu yang dia listkan dulu tau. Okay, kita tak tahu apa yang kita nak. Yang kedua ialah part ni dia ada cakap you are not in control of your physiology. Dia ada cerita something about kita punya posture. Kalau katakan kita memang jenis kalau kita nampak orang yang motivated ni, dia jalan tegak tau. Dia jalan tegak, dia jalan laju. Dia tegak lah. Dia macam, kita nampak dia tegak jalan . So, dia excited. Kalau dia ni pun dia tengok ke kanan, dia senyum .
orang yang lack motivation ni dia ada nampak slump sikit badan dia, macam macam tunduk, tak tengok kiri kanan. Ini fisiologi. Kadang-kadang kita lack of control, kita tak tahu kenapa berlaku macam ni. So macam ni saya tak boleh nak explain lebih lah, sebab kadang-kadang ini melibatkan psikologi. Mungkin dia mengalami depression. Kalau depression itu kena cari ubat, eh. Jadi part ni saya tak boleh nak ni lah, saya just baca je apa yang dia cakap lah. Dia kata you are not in control of your physiology, eh. Lepas tu dia ada kata ni, your made lack of motivation part of your identity. Ini saya pernah jumpa, eh. Dia macam ni tau, ada orang dia kata macam ni, have you ever seen someone make a mistake of some kind and then follow it up by saying something like I'm so stupid, eh? Dia buat benda tu macam kita nampak tak ada benda pun, tapi dia terus macam self blame, eh? So ataupun itulah dia self blame, ataupun ya, eh? Dia self blame kat sini, dia cakap lah, eh? Dia apa-apa yang salah kan, dia terus nampak diri dia salah, tak pandai, sesemua. So ini ialah you made lack of motivation a part of your identity. Macam contoh, eh, paling senang. Ni klise sangatlah. Orang kata, pandainya. Taklah. Ini tipikal kan kita cakap, taklah. Saya biasa-biasa je. Orang dah puji, cakap terima kasih lah, kan? So ini kita menjadikan lack of motivation tu sebahagian daripada identity. Ini maksud dia lah, kat sini. Okay. So, lagi apa yang orang ni cakap, Dean Bokhari ni cakap. Dia kata, you are not aiming high enough. Well, saya ada setuju dengan tak setuju lah part ni. Sebab dia kata, you are not aiming high enough. So, saya boleh tanya soalan je dekat Dean ni. How high? Kan? Sebab bagi saya, aiming high ke low, it depends on kita punya definition. Kalau orang lain mendaki Gunung Everest, ialah dia punya macam biasa-biasa punya motivate, macam dia punya aim. Yeah? Bagi somebody yang dah biasa naik G7 dan semua. Tapi bagi saya, saya tak ada terlintas pun nak daki Everest. Saya hanya, ini pun yang saya bercuran, eh? Everest ni. Everest ni, saya tak terfikir pun sehingga awal bulan lepas je yang saya boleh terfikir. Ya, jadi bagi saya part ni, yang part ni saya tak apa setuju lah, eh, bila Dean Bokhari cakap you are not aiming high enough, kan. Mungkin juga maksud dia macam ni, kita bila kita aim high, maksud dia ialah kita ada harapan, macam kita kita macam macam kita nak shoot basketball lah. Pernah tak try yang basketball kita nak shoot masuk terus daripada 3 feet macam daripada jauh tu, kan? Rupanya dia trick tau. Kita aim for the box. Ada kawan saya dekat US lah ajar, walaupun saya gendah, kan. So bila kita aim for the box, automatic masuk dalam jaring. Okay. So bila kita nak aim high, dia kena ada strategi yang kita tahu macam mana kita nak aim high. Sebab kalau katalah kita tak cukup dia punya kriteria untuk capai, macam contoh Everest lah, kan, macam saya kena kurus badan dulu, kena exercise banyak-banyak, kan. So part ni saya rasa boleh diperbincangkan lah, eh, Dean Bokhari ni. Saya tak tahu siapa dia ni, eh. Okay, lepas tu you are overwhelmed. Okay, ni saya setuju. Kenapa kita lack of motivation? Sebab kadang-kadang kita banyak sangat on our plate, dengan kerjanya, dengan anak-anaknya, dengan NGO katakan ada, kan. Dia jadi overwhelmed tau. So menyebabkan dia lack of motivation. Overwhelmed ni, bayangkan macam katalah, senanglah cerita, kan, macam baju ni belum sempat lipat dah sampai lagi nak sidai baju, you know, belum lipat lagi ni dah sampai lagi. Macam itulah perumpamaan kalau kita nak visualize kat overwhelmed. Dia bertimpa-timpa, eh. Okay. So ini overwhelmed lah. So bila overwhelmed berlaku, dia jadi lack of motivation, eh. Kemudian apa lagi Bokhari ni cakap, okay, you are prone to procrastination, yeah? Bertangguh kerja. Ini saya guilty. Itu antara reason, ini antara sebab saya tak tengok drama Korea. Antara sebab saya tak tengok drama Korea. Sebab the moment saya tengok cerita bersiri, dia dah tak boleh buat kerja lain. So dia bertangguh benda-benda lain lah. Jadi part ni lah saya elakkan drama bersiri, okay? Jadi ini lah, you are prone to procrastination, yeah? Maknanya bertangguh kerja. Jadi kalau saya
saya ada projek katalah sebulan, saya usaha tak tengok langsung. Kalau saya nak jenis yang drama habis, satu jam setengah habis cerita. Macam itulah. Ini masalah lah kalau selalu tangguh-tangguh kerja. Ini saya lah, saya mengaku. Lepas tu, yang ini, part ni pun saya tak bersetuju lah. Dia kata, you're not being specific enough to spur motivation. Dia kata macam ni, motivation is like a fickle, fleeting, emotional creature with ADHD. Okay. Dia punya perumpamaan motivation ni kan. Kadang-kadang baca-baca rencana ni macam kelakar-kelakar dia punya ni. Basically, dia suruh kita create mindset lah. Bila kita nak jadi motivate, basically dia suruh fokus. So, itulah. Apa lagi dia cakap ke sini? Siapa mamat ni eh? Sekejap. Nanti kan saya tengok siapa dia ni. Dia kata kat sini yang nombor 8, you are seeking motivation where you should be seeking habit. So, kadang-kadang bila kita nak motivation ni, kita mencari je eh. Okay, dia kata dekat sini dia kata tau, orang selalu nampak dekat mamat ni lah, dekat Dean ni, dia kata often time people say to me, wow, you're so motivated. Tapi dia kata, but here's the truth, I just look like I'm motivated all the time, when in reality I've just been diligent about installing several keystone habit in the area of my life that matter of the most. You see, I don't have to master up the motivation to get up at 5 a.m. every morning because it's a habit. I don't have to motivate myself to focus writing every day because it's a habit. So basically dia cakap motivation ni dia bukannya macam nampak aktif je, tak, it's a habit. Maksud ni, sekejap, siapa mamat ni? So bila saya mencari sesuatu, saya berkongsi rencana-rencana ni sebab macam ni tau, kadang-kadang kita sendiri tak tahu tau apa sebenarnya yang berlaku pada diri. So kenapa aku lack of motivation? So macam saya, cara saya ialah saya google apa pendapat orang lain. Sebab bagi saya, kalau benda ni tak serius, tak sampai untuk mencari kaunselor, kita boleh jumpa perkara-perkara ni dalam pembacaan. So kita baca, kita cari buku. Macam dulu masa saya nak buat bujang, okay, saya cari buku. Untuk dalam kes ni, katalah saya lack of motivation kan, I need to be inspired. So saya cari tulisan-tulisan macam ni, saya baca, tengok YouTube. So satu perkara mengenai bila kita baca rencana, rencana ialah pendapat seseorang. Kadang-kadang it based on kajian, kadang-kadang is pendapat based on pengalaman dia. Itu yang saya tengah cari, siapa mamat ni. So kadang-kadang pengalaman dia, sekejap, ni mesti akhir sekali tu. So mungkin pengalaman dia, sekejap, ada tak ada cakap sini. Dia CEO of Flashbook, where we produce self-help and business book summarize. Okay, so basically dia penulis. Mamat ni, Dean Bukhari ni, dia penulis. Penulis dan juga podcast punya ni, host. So basically bila dia bercerita daripada pengalaman, dan dia juga bercerita daripada pembacaan. Jadi bila saya baca buku ataupun pendapat seseorang, saya mempunyai hak untuk bersetuju atau tak bersetuju, tapi saya berfikiran terbuka terhadap pendapat dia. So ini bila kita, bagi saya lah, bila saya berdiskusi dengan seseorang juga, saya rasa kita perlu ada two-way punya agreement bahawa it's okay untuk kita setuju, untuk kita tak setuju. Sama juga bila saya baca rencana, saya tak terima kata apa yang Dean cakap bulat-bulat. So itu sebab bila macam beberapa hari ni saya buat FB live, saya berpandu juga pada rencana. So saya rasa bila kita membaca buku, macam saya cuba apa sahaja yang saya baca, saya cuba amalkan apa yang saya boleh. So ini salah satu cara lah. Okay, so next, ini dia cerita mengenai kenapa orang lack of motivation. Okay, yang seterusnya saya cari pula 25 things you can do to be inspired. Ini Michelle Cristello. So dia bagi cadangan je lah.
So antaranya satu, change your environment, yeah. Kedua, learn something new. Tiga, create a vision board. Ini kita kita cerita dua hari lepas vision board kan. Lepas tu get back to nature. Kenapa eh? Sekejap. Oh, maksudnya ni lah. Dia kata pergi hiking, pergi apa? Hiking, pergi piknik. Tukar scenario lah. Maknanya kalau duduk dalam rumah je, pergilah jalan-jalan. Itu maksudnya. Macam mana to be inspired. Lepas tu dia suruh pergi kedai buku. Sebab dia kata bookstore are full of creative inspiration. Tu, saya setuju. Lepas tu try a new creative art form. Okay. Something creative, yeah. Kalau kita seorang kat sini, siap cakap. If you are a writer, try painting. Yeah. Lepas tu dia kata, if you're a musician, write a poem. Okay, interesting. Maknanya kita tukar bidang seni. Katalah kita penulis kan. Try lah music. Saya dapat tahu ada yang suka music eh. Nak belajar main piano eh. Saya ada dengar kawan-kawan nak belajar main piano. So, bagus eh. To be inspired. Lepas tu kat sini dia suruh keep a notebook to jot down idea. Bagus? Yeah, saya suka ni. Lepas tu dia kata, learn about history of your craft. Kenapa eh? Saya tak tahu kenapa dia cadangkan ni. Research what others in your field are doing. Yeah, to be inspired. Yeah, macam saya buat kirigami, buku pop-up. So, saya tengok siapa lagi yang buat pop-up. Macam saya selalu beli kadang-kadang Matthew Reinhardt ataupun Robert Sabuda kan. So, saya tengok. Kadang-kadang mahal orang punya, saya tengok je lah. Saya Google. Sekarang Matthew Reinhardt ada channel YouTube. Saya tengok lah juga kadang-kadang dia buat. So, inilah research what others in your field are doing to get inspired. Okay, lepas tu, listen to a new type of music. Alamak, ni saya tak lah. Music sangat stressful untuk saya. Saya tak tahu kenapa. Saya bukan orang yang musical. Saya, music tak. Saya tak. Part ni saya tak lah. Tapi okay, you know, kalau orang lain jenis yang suka music kan, carilah. dah ikuti apa kumpulan yang baru kan. Bagus ni. Try meditating. Boleh. Ini cadangan lah how to be inspired eh. ni menarik. Dia kata follow 10 people who inspire you in Twitter. Actually bukan Twitter je lah, maknanya boleh je media sosial. Sebab dia kata yalah, kita cari ni my muse, orang-orang yang boleh beri kita inspirasi kan. Boleh. Dia suruh cari 10, carilah lebih eh, kalau nak, tak kisah pun. Give yourself a gift of time. Wah. Yes. Saya pernah juga baca satu artikel tau. Belajar untuk rasa bosan. masa saya baca tu kan, sebab masa tu saya tengah hektik. So, semua sekali saya jumpa satu rencana ni. Dia kata belajar, saya tak ingatlah dia exact ni lah. Tapi maksud dia belajar untuk jadi bosan. Sebab sometimes kita rasa bersalah kita tak buat apa-apa. Tapi sebenarnya kita kena enjoy tak buat apa-apa. Kadang-kadang, bukannya selalu tau, kadang-kadang kita kena enjoy that moment of silence, that moment of tak buat apa-apa. So inilah dia kata, give yourself a gift of time. Lepas tu, read an inspiring blog. Ini sama jugalah macam yang Twitter tadi tu. Go beyond your comfort zone. Yelah, betul lah. Sebab selalunya kita kan dah comfort zone, kita dah rutin je. Cuba something yang macam daring sikit kan. Okay. Watch a great film. Yeah, I agree. Kita cari yang filem-filem yang inspired. Saya ada buat hari tu. Ke saya belum buat lagi? Dah. Saya buat FB Live. 5 filem yang... Bukan. 5, yelah. 5 filem yang berdasarkan buku. Saya ada buat. Itu FB Live. Itu buku-buku yang memberi saya inspirasi. Bukan. Filem-filem yang memberi saya inspirasi berdasarkan buku. Itu ada. Lepas tu apa lagi? Banyaklah ni. Okay. So, ni pun boleh baca eh. Nanti Google je. Dia punya tajuk ni, 20 simple things you can do to get inspired. Actually, dalam Google, banyak je artikel eh. How to be inspired. Okay. Ceritanya, macam ni. Yang saya kata, sindrom Coca-Cola kan. Okay. Saya nak explain. Masa saya, saya buat ni masa saya buat bujang okay. It was like 16 tahun yang lalu tau. Bila kita punya semangat ni, okay, bayangkan botol Coca-Cola. So, bila kita shake botol Coca-Cola, apa jadi? Dan kita buka tutup dia. Dia punya buih tu ni kan, macam meledak itu kan. Macam itulah semangat kita balik daripada kursus.
balik daripada kursus, bengkel, jumpa orang-orang yang memberi inspirasi kan, dia punya semangat tu kan membuat buak. So itulah saya namakan sindrom Coca-Cola. Kenapa Coca-Cola? Sebab saya fikir kalau nak kata sindrom 7-Up macam tak best kan. Sindrom apa lagi saya nak bagi nama. So bila saya kata sindrom Coca-Cola tu macam okay lah kan. So saya namakan sindrom Coca-Cola untuk that moment, that feeling of membuat-buak tu. Dan sama juga macam Coca-Cola kan, bila buih tu membuat-buak, lepas tu apa jadi dengan that all the bubble tu kan, dia lepas tu dah habis tau. So bila dah habis-habis lah. So macam tu juga dengan semangat. Semangat ni bila dia sampai satu peringkat, balik daripada seminar, selalu je lah ui, dia punya semangat membuat-buak. Tapi lepas tu, itulah, lepas tu kadang seminggu lepas tu kan dah hilang. Okay. Semangat ni pun macam tu, dia turun naik. Jadi, macam mana cara untuk pastikan semangat tu sentiasa ada? Maknanya, tapi dia taklah membuat-buak sampai macam meletus macam tu kan. Dia semangat tu sentiasa ada, naik macam tu kan. So, ini saya bagi, ini cadangan saya, apa yang saya buat. Okay. Satu, berdasarkan juga apa yang tadi Dean Pokhari dan this lady nama Michaela ni, okay. Saya, apa yang saya buat ialah satu, saya mesti kenal diri saya. So cara saya ialah saya buat analisa SWOT, SWOT analysis. Selalunya SWOT analysis ni orang buat untuk organisasi kan. Saya belajar ni masa buat management dulu lah, belajar kat universiti kan. Sekali saya test dengan diri saya tau, what if kalau saya buat saya punya SWOT analisis diri. So ini saya dah buat since daripada saya buat Bujang Okey dululah buku eh. Dah lebih 16 tahun. So saya nak tahu diri saya ni macam mana tau. So saya tahu saya punya strength apa. Yang penting saya kena tahu my weaknesses. Sebab weaknesses ni juga yang menentukan saya punya motivasi. Eh, misalnya macam contoh eh. Masa saya zaman sekolah, ini pengakuan eh. Saya masa setiap malam ada pengakuan kot eh. Saya ni jenis, orang selalu nampak saya tanya soalan kan. Siapa yang kenal saya, pergi mana-mana kursus, saya mesti tanya soalan. Betul eh? Okay. Tapi sebenarnya, ini confession. Sebenarnya, saya tak boleh tengok expression muka orang. Yang macam mana eh? Yang buat muka tu. Dia ni, asyik dia je yang tanya. Saya cepat, cepat terasa lah. Ni masa saya kecil eh. Saya masa sekolah menengah, universiti eh. Saya cepat terasa. Saya sehati saya ni sangat fragile. Ini saya belajar untuk kenali diri. Kenapa aku cepat sangat rasa sedih? Masa itulah masa saya muda-muda dulu kan. Kenapa aku cepat sangat rasa sedih? Kenapa aku cepat sangat sentap eh? So saya dapati saya sangat terkesan pada expression muka orang. Okay. So apa yang berlaku eh, masa saya sekolah menengah, saya perasan eh, it make me so sad bila saya nampak muka orang berkerut bila dia bercakap dengan saya. Jadi masa saya masuk sekolah masuk ITM eh, apa yang saya buat masa ITM, saya pastikan saya duduk depan. Saya duduk depan. Jadi bila saya tanya soalan, saya angkat tangan eh, saya tanya soalan, saya tak nampak muka orang kat belakang saya. Okay, saya tanya. So saya try tu even masa saya kat US. Bayangkan eh, saya ni jenis cakap pelat eh. Maknanya saya bahasa Inggeris saya tak ni, tak fluent lah. Eh, jadi memang cakap Melayu pun sangkut-sangkut, cakap orang putih pun ni you know. Saya tak. Jenis memang dia gagap sikit kot. Jadi apa saya nak buat? Saya duduk depan. Duduk depan kelas. Masa saya dekat dalam kelas kat US pun, saya duduk depan kelas. Jadi bila saya tanya saya punya lecturer eh. So saya tanya, saya direct dengan lecturer lah. Saya tak nampak muka orang kat belakang eh, dan orang kat belakang saya pun tak dengar suara saya. Hanya saya dengan lecturer eh. Saya sampai tahap macam tu untuk saya pastikan saya tak terasa hati. Sebab saya nak belajar ni, nak belajar banyak benda. Sebab satu perkara, banyaklah sebenarnya perkara, tapi satu perkara yang nyata apabila kita nak belajar ialah perasaan malu. Itu sebab ramai orang tak nak tanya soalan. Budak-budak kan, kalau dalam kelas tanya, ada soalan lagi tak? Semua tak nak tanya. Sebab dia malu. Dia malu macam kalau dia tanya soalan bodoh. Itu sebenarnya. Dan saya dapati sebab saya dah mengajar bengkel untuk kat kanak.
kanak-kanak dia tak ada perasaan malu tu. Tak ada. Awalnya lah, memang kalau saya tanya kanak-kanak kan, semua nak tanya, semua nak volunteer kan. Tapi bila kita meningkat dewasa, kita ada this halangan, actually dalam kepala sebenarnya benda ni semua, dalam mindset kita. Jadi cara saya ialah saya buat SWOT analysis. Saya kenal pasti kelemahan saya. Kelemahan saya memang itu. Saya memang, kalau tengok expression muka orang okay. So nanti saya akan explain juga macam mana yang expression muka orang ni bila kita hilang semangat tu, macam mana kita nak bangkit balik Okay, lepas tu dalam SWOT analysis pun ada opportunity Kat situ pun saya tengok apa opportunity berdasarkan saya punya kekuatan. Kekuatan yang ada yang lebih daripada orang lain. Even kelemahan pun, apa kelemahan saya, maknanya kekurangan saya berbanding orang lain pun juga Jadi saya lihat semua aspek tu, dan saya tengok juga opportunity dan juga threat. Threat ni kalau saya tak berubah. So bila saya dah makin dewasa, saya adjust sendiri lah analisa ni kan, untuk saya lebih ni paradigma, paradigma dah, ada orang kata doktrin lah, maknanya ini yang kita sematkan dalam kepala kan. So saya ada saya punya sendiri doktrin dan saya punya sendiri paradigma. Jadi part ni memang saya buat. Dulu saya buat every year, bila kita nak buat azam tahun baru, saya juga melihat SWOT analisis saya. Saya tak tengok apa orang punya lah, saya tengok saya dulu SWOT analisis saya. So kalau katakanlah saya takut dengan benda, saya fikir macam mana saya nak buat. So itulah yang satu cara yang saya selalu nampak muka orang tu, expression orang, saya duduk depan cara je. So sekarang ni saya tanya soalan, so saya tak endah pun muka orang kat belakang. Saya tanya soalan. Okay, lepas tu, tu satu cara saya lah, macam mana saya nak pastikan momentum kita. Bila semangat ni dia melibatkan momentum. So bila kita cakap momentum, sama macam larian. Okay, so yang kedua ialah momentum tu lah. Tadi SWOT analysis, saya nak tahu kenal diri. Kedua ialah momentum. Momentum ni, saya selalu melihat diri saya ni, perumpamaan dia macam arnab. Arnab yang dengan arnab pula, kura-kura. Arnab dengan kura-kura tu kan, saya kura-kura tu. So momentum saya buat kerja ialah macam kura-kura. Saya memang lambat, serius cakap. Saya macam, sebab lambat tu banyak sebab lah. Sama ada saya kekangan modal, sama ada saya saya jenis macam tak boleh hafal tau. Susah saya nak hafal. Jadi kalau orang kata, Mimi baca buku ni, saya tak boleh nak, satu saya lambat baca buku. Macam orang kan macam setahun kena baca buku kan, saya memang lambat baca buku. Itu sebab, ni antara saya kena pasti saya lemah baca buku kan, tak boleh baca laju. So apa saya buat, saya pastikan saya amal apa yang saya baca. So that apa, setiap apa yang saya baca berkualiti punya ilmu. So saya nampak lah kelemahan dan macam mana saya nak adjust kelemahan saya tu lah. So yang saya kata tadi momentum kan, so saya sedar diri saya ialah umpama kura-kura. Memang slow sebab sumber tak ada, slow sebab kelemahan diri Jadi apa yang saya buat ialah saya pastikan momentum saya berterusan, saya tak stop Lepas tu ni saya beritahulah macam mana saya buat untuk tahun ni. So sebab saya nampak orang lain umpama arnab laju, diorang laju. Laju disebabkan diorang ramai follower. Laju sebab diorang ramai follower. Laju sebab diorang lebih dikenali lebih awal. Saya baru masuk dalam industri. Lepas tu diorang ada sumber. Sumber tu sama ada networking ataupun dari segi duitnya So saya sebesedi memang saya realize Tapi what happened tahun ni, banyak arnab dia jadi slow sebab dia tak boleh nak adjust diri dia. Sebab sumber tadi, what happened masa pandemic, dia tersangkut. Tak payah celebrate part tu lah. Tapi saya sebagai kura-kura yang terus berjalan ni, walaupun pandemic, dia kena terus jalan. So what happened sekarang ni, kalau kita ikut cerita yang arnab dengan kura-kura tu, masa ni arnab tengah stop, dia tengah rehat. So kura-kura apa dalam cerita tu? Dia terus jalan dia terus jalan. So yang kedua kan, tadi SWOT analysis, yang kedua momentum. So momentum yang inilah, kita don't stop. Don't stop ni sebab kita sedar kelemahan ni, kita don't stop. So soalan yang ketiga pula,
sebab lack of motivation ni kita penat, betul tak? Kita penat, kita overwhelm, kita dah tak tahu dah macam mana kita nak teruskan. So yang ketiga ialah start check pace. Okay, saya guna term saya sendirilah. Dalam marathon, okay, saya tak langsung marathon. Saya dulu-dulu lah masuklah larian 10km, 12 tu je lah. Tapi saya faham konsep dia. Kita perlu ada pace. Pace ataupun ini orang yang selalu masuk marathon ya. Kalau ada rohania boleh betulkan kalau saya salah eh. Bila kita berlari, kita penat tau. Dia akan sampai satu part kilometer yang keberapa ke, kita akan rasa kaki tu keras kejung macam tak boleh nak jalan lagi. Kita perlukan orang kan, even orang tak, kalau kita ada pacer, maknanya kawan, buddy kita, yang dia akan beri dorong, okey sikit lagi, yang akan sama-sama lari dengan kita. Okey. Ataupun dalam larian tu, kita akan nampak satu orang. Katalah orang tu lebih gemuk daripada ni. Okey. Tapi dia lari kat depan. Saya pernah masa saya buat larian 10km tu kan, saya nampak orang tu lebih gemuk daripada saya tau. Lari laju kat depan. Dia terus rasa macam satu semangat tau. Satu semangat, kata dia lagi gemuk daripada aku, dia lagi laju tau. So dia umpama macam tu. So kita kena cari pace. Pace ataupun dia macam, dia pemangkin lah, macam pemangkin. So tadi SWOT analysis, momentum, lepas tu pace ataupun pemangkin eh. Yang dia tak semestinya orang yang kita kenal, tapi yang kita rasa macam cemburu ialah satu pemangkin tau sebenarnya. Macam saya rasa saya orang yang memang kuat cemburu. Saya rasa lah. Tapi dalam percintaan saya tak tahu, sebab saya tak pernah terlibat, tak pernah terjerumus kan. Tapi dari segi macam kerjaya, macam belajar, saya ada that thing. Saya macam ada sekali lah masa zaman ITM dulu kan, kawan seorang ni kan. So saya ingat saya boleh macam macam terror lah subjek, satu subjek ni kan. Sekali masa kumpul study group kan, saya tak dapat jawab tau satu soalan ni, and that girl dapat jawab. Dia ada satu macam tau rasa macam dia boleh jawab lah macam tu. So balik rumah, balik bilik lah masa tu, masa kat ITM kan, saya betul-betul study subjek tu. So saya dapat A lah, alhamdulillah. Jadi kadang-kadang kita perlukan dorongan-dorongan macam tu orang. Jadi yang ketiga tu pace lah. Satu, kenali diri dengan SWOT analysis. Kedua, kita momentum. Yeah. So, kalau kita kura-kura, usaha untuk terus. Yeah. Itu sebab bila kita kita jadi kura-kura ni, kalau kita nak pecut pun, bayangkan, siapa tengok cerita je? Cerita kartun apa? Eh? Mustang Inc kot. siput babi kan, dia nak jap saya nak kena gelar sebab ternampak dia nak lari tau. Dia nampak macam ni lari laju kan, tapi siput kan, lari macam ni pun nampak kan, still dia jalan sikit macam tu lah. So kadang-kadang kita kena sedar kalau kita ni jenis memang ada kekangan lambat dari segi momentum, jangan stop. Kita teruskan, terus jalan je. Jangan, kalau kita tahu kita tak boleh lari laju, don't push. Sebab nanti what happen, bila kita push, dia jadi overwhelm. Overwhelm, macam juga kita berlari, dia akan cederakan diri. So, kita terus je. Okay, tu first what we see is momentum, pace. Pace maknanya kita cari orang yang boleh jadi kita boleh jadikan dia pemangkin. Sama ada orang kita kenal, body system kawan-kawan kita yang menjadi dorongan, ataupun yang kita tak kenal pun tak apa. Macam kita rasa macam aku nak kejar lah dia macam nampak macam tadi lah, dia lebih gemuk dari aku tapi dia boleh laju ke depan kan, mesti aku pun boleh. Okay, tu kita cek pace. Dan ketiga, okay, yang keempat ni dia ada macam ni cakap tadi saya bincang dengan my sister tau, Surya ni selalu hiking. Saya dululah kadang-kadang hiking, and then masa saya pergi naik Gunung Kinabalu kan, dia ada satu benda tau, saya rasa dia bukanlah rules macam mesti buat, tapi ini yang selalu dia, yang saya nampak lah bila saya naik hiking pun, saya dengar benda ni termasuk pergi Gunung Kinabalu, iaitu kalau orang lambat kita tak perlu tunggu. Ini satu macam dilema lah juga kan, tapi kalau orang tu lambat jangan tunggu. Sebab untuk kita kekalkan motivasi kita. Dan kita nampak kawan kita ni lagilah lack of motivation
lebih rendah daripada kita. Maknanya kan kita dah lah, basically kita sama-sama lah. Sebab dia macam ni tau, dia kalau orang tu sangat negatif, dia akan pull us down tau. So dalam hal macam ni, kita kena keras hati lah. That's why yang first tadi saya kata kenal diri. Sebab kalau kita ni jenis cepat kesian orang, kita pun akan lambat. Kita pun akan ikut depress macam kawan kita. Okay? Bukan bermakna kita tinggalkan dia, langsung kita tak endahkan dia yang dia dalam keadaan lack of motivation. Tak. Kita kena sedar diri kita ni. Kalau kita tak sihat, kita tak boleh bantu orang tau. Tak boleh bantu langsung. So that's why apa-apa pun, you kena sihat dulu. So part ni memang dia nampak macam selfish lah. Cuma sebab saya fikir macam ni lah, bila kita sayang diri kita, saya ada mention dulu lah masa saya buat FB Bujang Okey kan, untuk kita sayang orang, kita kena sayang diri kita dulu. Untuk kita jadi motivasi kan, kita dulu kena jadi motivasi tau. Kita kena jadi motivated. So katalah sekarang tengah lack of motivation kan, dan kita ada seorang lagi kawan pun lack of motivation eh. So kita sama-sama eh, kita cakap okay, kita jadi buddy lah, kita sama-sama buat macam ni. Tapi what happen, dia macam yang tadi Din Bokhari, dia jenis yang menjadikan lack of motivation tu identiti diri dia. Dia keep saying, aku bodoh lah, aku memang macam ni. Bayangkan eh, everyday kita dengar kata-kata ni yang kawan tu ucapkan. One thing kita ni yang tengah tengah struggle untuk bangkit, kalau boleh elakkan orang macam ni. Cuba elakkan. Bukan bermakna kita putus sahabat. Tak, tak. Dalam waktu macam ni, lack of motivation, diri kita perlu jadi kuat. So, untuk jadi kuat, kita kena jauhkan daripada orang-orang macam ni. Seketika eh. Sebab kalau tak, kita sama-sama jatuh. So, ini memang, saya minta maaf lah tapi part ni perlu. Untuk kita bantu kawan tu pun, kita perlu dulu bantu diri. Serius cakap. Sebab bila kita naik gunung kan, saya masa naik Gunung Kinabalu tu pun, kita orang bertiga eh, saya yang paling slow. Yalah, badan berat kan, saya yang paling slow. Saya naik Labarata, saya naik daripada ikut Mesilau. Saya 10 jam sampai ke Labarata tau. Saya masa tu, saya, adik saya dengan ada satu kawan lelaki. Kawan lelaki tu dah naik dulu. Adik saya pun saya kata pergi dulu. So saya punya guide tunggu. Tapi saya kata tak apa, naik dulu nanti saya ikut. Kan, sebab basically dia akan tunggulah, dia akan naik kan, lepas tu dia turun balik eh. So untuk orang yang untuk capai sesuatu eh, macam mendaki tadi tu, itulah, macam itulah, kita tak boleh tunggu. Sebab kita punya semangat ni, kekuatan kita, dia ada tempoh tau. Macam juga berlari. Kita tak boleh macam kita dah sampai momentum kita kan, kita tak boleh pula slow down semata-mata untuk orang. Nanti kita punya momentum pun slow tau, kita punya energy. So macam hiking sama. So sama juga dalam hidup, bila kita lack of motivation ni kan, kita nak bergerak ni kan, kita usaha supaya tak payah tunggulah, tak payah tunggu orang yang tengah berusaha untuk struggle untuk ni. Memang minta maaf lah, bunyi macam sangat selfish kan, tapi dalam hal ini kita harus ingat dulu diri kita. Itu sebab bila katalah kita nak sama-sama menuju ke puncak kan. Semua yang siapa yang kata okay, kita sama-sama menuju ke puncak, everybody kena aware yang kita nak buat ni sama-sama. Tapi at the same time juga, orang yang sangat slow, yang masih rasa negatif ni, macam aku slow, aku lambat, saya minta lah orang tu sedar yang dia sedang menarik orang lain untuk rasa negatif macam dia. Yeah, don't. Itu lebih selfish. Yeah. So yang ketiga tu lah, yang keempat tu saya tak tahu nak cakap apa. Swot analysis, momentum, pace. Kita namakanlah yang keempat ni menuju puncak lah kan. menuju puncak. So kita nak menuju puncak tu, macam kalau kita tengok lah, kalau dia ke menteri nak daki Everest pun dia cakap yang sakit tu tunggu bawah. So benda ni normal dalam kehidupan seharian. Memang kita untuk sampai puncak tu, memang kita terpaksa tinggalkan yang lambat. Kalau tak, kita pun tak boleh capai impian tu eh. Okay. So sekarang ni macam mana sindrom Coca-Cola ni? Sebab saya faham, semangat turun naik ya. Saya pun.
So tadi yang boleh baca dekat mencarang-carang lain tapi antara yang saya buat untuk pastikan saya punya sindrom Coca-Cola ni digoncang sentiasa ialah saya sentiasa cari orang-orang yang memberi saya inspirasi. Saya kawan dengan orang yang dia bukan advance sangat tau. Dia macam ni, kalau saya tengah buat something kan, saya tengah buat projek katakan mengenai apa, saya cari orang tu macam tak jauh sangat daripada saya dengan apa yang projek dia buat. So saya nampak, oh dia buat macam ni, so saya ikutlah belakang dia. Saya tak follow orang yang expert tak, sebab dia akan jadi overwhelmed kat saya juga, sebab saya tak capai dia punya piawaian, faham tak? So part ni dia tricky sikit sebab kadang-kadang kita ikut-ikut macam mentor kita dah suruh kita buat macam tu, tapi kita kena sedar kan, kita yang saya kata tadi, momentum kita, kalau kita kura-kura, kita usaha nak kejar, tapi kita start rasa overwhelm, jangan ikut that momentum, buat ikut pace kita. Sebab tapi at the same time, sebab saya tahu ada kawan-kawan kan, macam contoh saya sebab saya tak suka guna contoh orang, sebab saya tak faham situasi dia. Okay, saya balik pada diri saya. So katalah saya buat buku kat kanak, saya tak pandai mewarna, melukis saya pun melukis tangan pun tak betul lagi. Okay, tapi untuk saya berlatih tu, satu, saya tak ada masa nak berlatih. Saya dengan siang ada budak-budak atau semua kan, bila masa saya nak berlatih dengan tenang, tak ada. Jadi dengan kekangan tu, saya sedar saya tak boleh berlatih melukis macam orang lain, tak boleh. Jadi apa yang saya boleh buat? So saya cari benda yang saya passion, yang merupakan kekuatan saya. Apa dia? Iaitu paper engineering. Even paper engineering pun saya tak ikut macam Robert Sabuda, tak, macam Matthew Reinhardt, tak. Saya tak buat pop-up yang tinggi-tinggi, tak. Saya buat pop-up saya kirigami, simple. Tapi saya beli buku, yang the whole book tu, yang ikut buku rakyat ke apa kan, yang saya beli orang putih je, yang memang yang saya tahu saya pun boleh buat. Faham tak? Kita cari benda-benda yang kita boleh capai, yang kita tahu result dia kita boleh capai. So itu saya pastikan yang situ saya buat, supaya kita get inspired. Bila get inspired, dia ada semangat tau, semangat untuk teruskan kerja. So saya faham ada kawan-kawan kan, bakat ada, sekali masa tak ada sebab apa? Kerja. Katalah jadi cikgu, saya faham, nampak macam senang jadi cikgu, tak. Saya macam kagum lah kawan-kawan saya jadi guru kan, dengan nak kena isi, you know, all the technical part kan, yang kena isi apa benda lah, data-data tu kan, which dah ambil masa mengajar. Dan lepas tu ambil masa kreatif kita kan, kita nak buat kerja ke apa-apa kan, dah tak boleh. So saya fikir, okay, so saya faham kawan-kawan yang overwhelmed dengan kerja-kerja sekeliling, so dia tak boleh buat apa yang dia suka. Okay, so apa yang dia boleh buat sebenarnya, lihat semula pada diri apa sebenarnya yang kita suka. Buat itu walaupun kecil, tapi macam saya lah, saya buat kirigami kan, kalau orang tengok sebenarnya simple je, potongan, satu dengan dua potongan je, tapi saya pastikan benda tu makin lama makin menjadi koleksi, macam tu lah. Simple thing yang you achievable. Saya memang akan ingat selamanya Cikgu Fatimah Haslina. Dia mengajar saya Edu Games. Kalau Cikgu Fatimah Haslina menonton, saya akan sebut Cikgu Haslina selalu, sebab dia quote tu saya memang akan ingat sentiasa. Dia kata, beri ni untuk kanak-kanak lah, tapi saya rasa sangat relevant untuk orang dewasa juga. Dia cakap, berikan cabaran-cabaran kecil yang berterusan, yang akan menghasilkan kejayaan-kejayaan kecil. Ini yang akan beri dia jati diri, ini yang akan inspire dia. So that's why bila kita nak buat sesuatu, kita cabar diri kita, jangan cabar yang terlalu besar, nanti gagal, dia akan frust. Kita buat something yang kita tahu kita boleh capai. So that's why suatu big kids book kan, yang saya ajar, itu sebab semua orang boleh buat buku. Ni saya nak beritahu lagi confession kenapa. InsyaAllah, itu memang saya jamin. Saya memang, kalau saya boleh kata, saya punya 100% jaminan semua orang boleh buat buku. Nak tak nak je sebenarnya. Sebab
benda tu simple. Saya tak kata, okay, you kena buat genre macam ni, you kena buat style Hans Anderson. Saya tak cakap macam tu. So apa yang saya ajar untuk Swarta Big Kids Book ialah achievable. Ha. So itu sebab semua orang boleh buat. Dan alhamdulillah, semua orang dah boleh buat 2-3 buku. Ada yang jual 40 naskah buku tau. So sebab it's achievable, benda tu tak susah. Okay, so kalau ada soalan boleh tanya soalan ya. Kemudian apa lagi ya? So macam mana lagi nak semangatkan sindrom ni? Sebab bayangkan sindrom Coca-Cola ni, dia punya key tadi macam mana nak ni, dia kena goncang selalu kan. Botol tu kena goncang selalu, so buih dia sentiasa ada kan. So memang goncang tak boleh goncang laju, sebab kalau goncang laju habis bubble dia. Dia sentiasa goncang tapi perlahan tahan. So give cabaran-cabaran kecil yang berterusan. So bila cabaran-cabaran kecil tu kita dapat kecayaan. Small achievement tapi rasa great. Diri kita rasa great. Macam ni lah. Saya kena tayang . Saya dapat achievement saya bulan tahun 2020. Saya daki Everest. Daki Everest . Saya capai Everest walaupun bercuaran, walaupun accumulated steps 50 km tu ultra kalau ni ultra run. So yeah. So malam ni saya akan tidur dengan t-shirt ni . So part ni something yang macam ni kan, be great. You achieve it kan. Be happy with it lah. Macam walaupun macam orang kata alah, virtual run kan, tapi I did it kan. So I feel great. Macam tu lah. So sama juga cik, macam tadi Book Hunt pagi tadi. Terima kasih kepada Persatuan Pustakawan Malaysia kerana mengadakan e-book hunt. Saya pun pertama kali tau join e-book hunt. Menarik . So dia punya hadiah ada wang tunai dan hadiah-hadiah yang lain lah. Saya tak tahu apa hadiah lain, tapi saya rasa memang dia ada, dia diberikan sikit je amount dia. Tapi actually kan, when you you dapat settlekan, dia ada beberapa soalan, 19 soalan, 20 soalan, dia ada sense of achievement you dapat capai. Walaupun kita rasa macam main-main je tau, tapi it's achievement yang kita dapat buat. So saya rasa part tu lah, bunyi sangat klise tau, tapi it works. Seriously, it works. Cabar diri yang kecil-kecil ni, kecil-kecil kan, lama-lama kita start ada confident untuk buat cabaran yang besar. Tapi start yang kecil-kecil. So ini saya 50 km. Finisher t-shirt. Okay. So insyaAllah saya tahun depan, tak tahulah, ada satu tu yang 100 km untuk sebulan. Saya tengah fikir, tengah kumpul duit lah juga, sebab dia kena bayar ni. Okay, kalau ada soalan boleh tanya soalan. Apa lagi? Yang sindrom Coca-Cola ni dialami oleh semua orang. Okay? Walaupun nampak macam semangat ke apa kan, tapi kita harus faham. Macam orang kata, beauty lies in the eyes of beholder kan. Hanya Jauhari yang mengenal manikam. Sama juga dengan motivasi. Orang yang mengalami ni yang tahu kita punya tahap motivasi dekat mana. So kalau orang kata, oh semangatnya you, terujanya you menuju tahun 2020, you tak tahu apa sebenarnya yang menyebabkan kita teruja tu. Saya pernah cerita ke? Sekejap. Oh, saya tak pernah lagi. Adalah sikit je saya cakap. Yang kita boleh berlakon. Ini saya buat Saya banyak tipu diri tau. Sebab saya ada baca somewhere. Ni itulah, saya ada baca somewhere yang mengatakan macam ni tau. Otak kita ni, kita boleh tipu dia. Kalau kata, sebab apa ya, yang term yang mata kita pun kita boleh tipu. Yang macam dia feel in the, apa ya, dia ada satu term. Saya tak ingat lah, kalau sesiapa boleh beritahu. Macam ni contoh kan. Kita pandang satu benda, kita ingat satu benda lain. Macam mana sekejap Kita boleh tipu kan. Kita punya mind ni, kita boleh tipu. So mata antaranya kita nampak macam contoh lah. Saya tak ingat lah term tu. Yang kita nampak kalau tengok awan kan, kita boleh nampak bentuk binatang ke apa benda. Ada itu term, saya tak ingat. Saya dah, itu dah Google. Itu lepas tu kalau contoh kan, kita pergi mana-mana kan,
macam bayang-bayang pokok tu kita kita nampak sesuatu. Sebenarnya tak, tu mainan mata. Lepas tu kita nampak macam Fata Morgana kan, katalah. So itu sebenarnya macam nampak air kan, itu sebenarnya reflection. So bila kita tak tahu, kita boleh tipu lah. Lagilah pula sebenarnya kita boleh tipu secara sedar. Macam contoh paling senang eh, kita senyum. Ini saya buat masa saya kat ITM lah. Banyak saya belajar masa saya umur 20-an eh. Ini pun saya baca somewhere. Kita boleh tipu diri bila kita tengah sedih, kita senyum. Kita senyum. Senyum. Memang at first dia macam rasa paksa tau. Kita jumpa orang, kita senyum. Dia masalah ketawa. Saya harap jangan guna yang kata, oh kena ketawa. Masalah bila ketawa, kadang-kadang dia akan jadi too much. Dia akan jadi racun. Senyum is okay bagi saya. Kalau gelak, you bayangkan eh, you tengah susah hati, you gelak, dia akan jadi something else. Itu saya tak tahu lah psikologi eh. Tapi for me, cuba senyum je lah, senyum. Everywhere you go, you senyum. Saya notice it works untuk beritahu kepada mind kita yang actually kita tengah happy. Walaupun sebenarnya kita tak. Senyum. Keep smiling. Bunyi klise lah, seriously. Tapi it works. It works sebab minda kita ni, kita boleh macam melalui gerak tubuh lah. Macam apa? Kita, ada siapa dia cakap eh? Kalau kita happy kan, kita happy kan kita buka badan kita kan. Kalau kita sedih kadang-kadang macam kita buat macam ni kan. Kita slam badan kita. So to be motivated juga, kita ubah cara kita ni eh. Lepas tu kalau tengok saya dengan anak-anak saudara kan, saya pun lompat-lompat sambil dengar lagu Coco Melon semua tu kan. So saya rasa benda ni is cara untuk kita hiburkan hati. Macam saya music sangat stressful untuk saya. Saya tak boleh. Bukan tak boleh lah, tapi saya cuba elakkan nyanyi-nyanyi. Tak tahulah, saya, it's not me kan. Tapi macam untuk budak-budak, kalau saya dengan budak-budak kan, nak lompat ke, nak nyanyi lagu budak-budak, dengan budak-budak boleh kan. Tak stres untuk saya lah. So kita cari benda-benda yang boleh buat kita happy. Walaupun cara yang kita buat tu pada mulanya lakonan. Seriously, it works. Sebab ada orang kata menangis. Betul. Kalau tengah sedih, menangis. Nangis habis-habis. Kalau saya pun, saya dengar orang kata tengah sedih, saya suruh dia nangis. Nangis habis-habis. Yeah. Tapi lepas tu kena bangkitlah. Janganlah guna alasan air sedih. Berapa bulan nak sedih kan? Berkabung pun 3 bulan je. Yeah. So, kalau nak nangis, nangis habis-habis. Saya ada tonton tau cerita opera. Kalau ada soalan boleh tanya eh. Saya ada tonton cerita Oprah eh, Oprah Winfrey. Ini boleh tengok kat YouTube juga lah. This lady kena simbah dengan gasoline dan dibakar oleh boyfriend ni ke, oleh suami dia. Habis eh, habis cair ni muka, tangan ni terpotong ni, cair ni muka, hidung tak ada ni. So dia yang cakap, if you want to cry, cry. Dia kata, I give myself 10 minutes to cry. Bayangkan eh, masa saya dengar tu, I give myself 10 minutes to cry. This lady yang muka dah cair ni, hidung dah tak ada ni, tangan pun dah tak ada, tengah stump je eh? Dia kata, I give myself 10 minutes to cry. But then I lepas tu dia kata, I get up. So menangis penting, bahawa kita manusia. Tapi dia tak boleh berlama-lama eh? So sama juga dengan motivasi. Kita tak boleh kata, oh aku tak ada mood lah. Okay lah, fine, tak ada mood. Tapi takkanlah selama-lama tak ada mood kan. So kita kena cari jalan macam mana nak buat. So inilah antara yang saya punya cadangan eh. So macam tadi saya kata, satu, kenal diri macam mana, SWOT analysis eh. Lepas tu yang kedua saya kata tadi, momentum eh. Saya sedar diri saya ialah kura-kura. Jadi bila kura-kura ni banyak kekangan eh, kekangan fizikal eh, kura-kura kan slow. Lepas tu macam saya lah, adalah kekangan. Jadi saya sedar eh. Tapi dia tak boleh stop lah eh. Kita kena terus momentum kita, kita terus bergerak eh. Lepas tu yang ketiga yang saya kata pesa tu lah, kita cek buddy eh, yang boleh sama-sama bagi dorongan, ataupun orang yang kita tak kenal tapi dia jadi pemangkin.
Disebabkan kita nampak dia macam sama macam kita tapi dia laju lagi, kan? Kita jadikan dia pemangkin lah. Yang keempat yang saya kata, yang saya minta maaf tu sangat-sangat, ialah jika kita ada kawan yang berlama-lama sangat depress, berlama-lama sangat lack of motivation, tinggalkan. Bukan bermaksud tinggalkan kita putus sahabat, tak. Dalam erti kata untuk capai impian. Sebab kita pun untuk create semangat ni bukan itu orang kata macam it's a verb. Semangat ni kita kena buat, macam kincir air, kincir angin, kan dia berpusing tu, dia kena ada angin untuk dia berpusing, tapi lama-lama dia ada tenaga. Dia ada tenaga yang boleh memusingkan dia, tapi untuk create that tenaga dia kena ada angin. So bayangkan kita ni yang tengah lack of motivation, kita perlu semangat ni. So bayangkan kalau ada orang tarik kita, tinggal. Sebab kita tahu kita yang kena daki. Okay. So saya harap yang part ni lah, membolehkan kita untuk maju ke depan. So saya selalu kata perkataan moving forward lah. Ada setengah benda kita tak boleh move on lagi, disebabkan benda ni sedih, benda ni menyebabkan trauma di hati, kan. Tak apa, itu ambil masa untuk heal. Kita memerlukan masa. Saya pun ada perkara-perkara yang saya masih healing. Ini proses. Luka saya masih berdarah lagi, tapi saya sedar I'm still healing. Tapi moving forward je lah. Macam tadi kura-kura, kan, takkanlah sebab kita lambat kita pun kita pun nak berehat, kan. Tak, kita tak ada peluang tu untuk berehat, sebab kita momentum kita terus je, tapi melangkah. Sama juga kalau masuk marathon, saya banyak belajar sebab bila saya masuk marathon, kan, saya asyik tanya diri saya, what have I done, kan. Tapi ceritanya bila kita berlari, saya berlari tu, sometimes saya berjalan lah, kita dah boleh, tak boleh patah balik tau. Even 10 km, dia kena jalan ke depan tau, dia kena moving forward. Kita tak boleh macam stop, okay, nak rehat lama lah. Still rehat lama, kita kena balik, kita kena ke garisan penamat. So sama juga macam kehidupan seharian kita. So dia kena, kan. So kena teruskan, Jadi terima kasih pada kawan-kawan semua yang menonton saya daripada tadi, dah sejam dah, alhamdulillah. Terima kasih semua. Jadi lagi, kita ada lagi beberapa hari lagi. Hari ini 25 Disember. So kita ada lagi 6 hari untuk menuju tahun 2021. Jadi tak perlu tunggu 1 Januari untuk kata, oh, nak azam, nak start. Tak payah. Sekarang ni kata decide, okay. Saya selalu decide macam ni je. Kadang-kadang kita macam ni, sedar diri, kan. Listkan je tiga benda je nak capai. Dah habis dah. Tak payah ikut macam orang lain, kan. Kalau katalah kita hanya mampu buat satu, buat satu. Dan kita bagi masa, okay, aku nak capai ni. Katalah kita nak buat, macam sampai sekarang saya tak boleh nak capai kurus berat badan. Nak kurus, kan, nak macam turun berat badan, kan. So apa yang saya buat, saya make sure saya kurangkan gula tu je lah. Nak kurangkan makan yang lain, orang kata, oh, buatlah IF, kan. Saya tak boleh, saya dah try lah, tak cukup kekuatan lagi. So insyaAllah saya akan buat, tapi tak cukup kekuatan. See, sedar diri, tapi kita usaha apa yang kita mampu. So kurangkan manis, contohlah, kan. So sama juga untuk kita capai impian kita untuk tahun 2021, tak perlu kita set yang melebihi jangkauan kita. Buat sikit-sikit, ingat, ya, cabaran-cabaran kecil yang berterusan akan menghasilkan kejayaan-kejayaan kecil yang akan memberi jati diri dan erti kata semangatlah untuk kita. So terima kasih pada kawan-kawan semua yang menonton. Jika ada sebarang komen, boleh letak kat komen. Kalau ada cadangan untuk topik akan datang, saya tak tahu esok apa saya nak cerita, kan. Topik untuk akan datang, boleh. Jadi siapa yang nak tempah buku, saya buku Bujang Okis masih saya beri sebagai hadiah. Bayar duit pos je. Buku tiga buku Bujang Okis saya masih beri sebagai hadiah. Kalau nak, just type bit.ly nak sayang buku, bit.ly nak sayang buku. Jadi terima kasih semua. So insyaAllah esok kalau ada masa kita jumpa lagi. Assalamualaikum.